sebab saya baru meniaga sebulan lebih saja. Saya meniaga 20 hari bulan 11 tapi tiba-tiba surat terminat 31 hari bulan 12. Saya cuma nak inform lah. Kenaikan kos barangan ternyata membebani hampir semua peniaga kecil, apatah lagi mereka yang menjual makanan. Ketika banyak pihak yang mengeluh dan merungut mengenai kenaikan harga jualan, brada ini yang baru sahaja berniaga sebulan lebih telah diarahkan menutup peniagaannya di UiTM Segamat. Menurut brada ini, dia tak tahu di mana silapnya sehingga diterminin oleh pihak UiTM Segamat, sedangkan beliau baru berniaga lebih sebulan. Beliau juga merupakan seorang alumni UiTM Segamat. Brada ini berasa teraniaya ke atas apa yang berlaku pada dirinya. Brada ini menulis pada videonya, "Terima kasih UiTM Segamat untuk peristiwa ini. Terima kasih juga beri peluang saya meniaga sebulan lebih. Saya tak tahu pihak atasan yang mana terminit saya. Cuma saya berharap agar semua ini takkan berlaku pada alumni UiTM yang lain. Cukup saya seorang sahaja jadi manusia. Terima kasih Epa Making untuk segalanya." Lihat keranan komen, brada ini juga banyak menerima komen positif daripada netizen. Assalamualaikum semua. Hari ini adalah hari yang agak sedih bagi saya sebab hari ini merupakan hari terakhir saya kemas. Saya kemas stall saya, gang. Ini ada chiller, ada dapur pembalik, ABC punya mesin, freezer dan barang-barang perkakas-kakas semua. Saya kena kemas, gang. Terima kasih pihak UiTM yang terminit saya tanpa sebab. Saya baru meniaga sebulan lebih saja. Saya meniaga 20 hari bulan 11 tapi tiba-tiba surat terminit 31 hari bulan 12. Saya cuma nak inform lah bahawa pihak UiTM ni satu penganiayaan kepada saya. Sebab walaupun bukan salah saya, saya merupakan alumni, saya di offer, diberi peluang untuk meniaga dekat sini. Bila saya isi borang, saya dah boleh dibenarkan meniaga. Tiba-tiba pihak atasan, saya tak tahu pihak yang mana, mungkin ada iri hati ke, wallahualam. Saya tak tahu yang ni di pihak mana yang salah, pihak mana yang betul. Tapi saya sangat kecewa sebab saya jadi mangsa. Gang, saya keluarkan modal berapa banyak, gang? Cila tu saya beli 3,000 lebih. Ini 2,000 dekat 3,000 lebih. Ini saya tak tahulah berapa ringgit lah saya beli keluar, kan. Itu 1,000 lebih, gang. Saya tak tahu nak pakai lepas ni nak buat apa dah. Chiller ni, sebenarnya chiller yang korang tengok ni, sebenarnya masa saya sampai tadi, sebab saya dah seminggu saya tak berniaga, dia orang tutup, gang. Saya tak tahu siapa yang tutup. Sampaikan air yang dalam ni dah berkulat, gang. Saya tak tahu apa salah saya, dah berkulat dah. Allahu Akbar. Dah tak boleh, saya tak tahulah boleh pakai air tak. Saya beli freezer ni memang untuk buat air, mineral dengan tafufa sejuk sahaja. Saya tak kacau bisnes orang lain. So yang ni saya punya ujian lah untuk saya. Tapi saya minta doa lah daripada semua untuk saya terus bangkit. Dan kepada pihak UiTM yang beri saya notis walaupun dalam tempoh seminggu saja masa cuti Christmas saya tu, saya sangat-sangat kecewa dengan notis tersebut. Sebab waktu tu kami satu family ditipu oleh catering. Kemudian tiba-tiba saya pula dapat surat terminate secara tiba-tiba 27 hari bulan 12. Saya dapat surat, saya kena terminate pada 31 hari bulan 12 dalam tempoh beberapa hari saja. Dan saya minta extend untuk bulan 1 ni untuk meniaga. Alhamdulillah lah, walaupun diluluskan tapi saya tak boleh nak teruskan sebab pelajar-pelajar pun dah nak cuti. Cumanya saya agak terkilan sebab saya diterminate tanpa sebab, atas alasan yang tak ada punca kuasa yang meluluskan saya meniaga dekat sini. Sedangkan saya dah isi borang dan saya dah dibenarkan untuk meniaga, tapi ada lagi pihak atasan, saya tak pasti pihak yang mana satu, terminate. Dia bincang, saya tak tahu macam mana perbincangan, tiba-tiba dapat surat, saya diterminate. Saya agak kecewa dengan pengurusan UiTM yang meluluskan ruang niaga ni. Tuan-tuan, kalau tak nak bagi saya meniaga, tak ada masalah. Saya pun bukan terhegeh-hegeh sendiri nak meniaga dekat sini. Saya diberi peluang. Diberi peluang sebab saya alumni UiTM Segamat. Tapi bila macam ni, tuan-tuan, saya rasa sangat kecewa dengan pihak pengurusan yang meluluskannya. Saya tak tahu pihak mana yang betul dan pihak mana yang salah. Dan saya harap lepas ni, tak ada lagi apa-apa offer kepada alumni. Tak ada apa-apa offer lagi kepada alumni sebab rasanya yang ni dah cukup-cukup mengecewakan saya sebagai alumni UiTM Segamat. Saya bangga jadi alumni UiTM Segamat, tapi disebabkan peristiwa ni, saya keluarkan modal yang banyak, gang.
Tapi tiba-tiba saya diterminate, saya rasa sangat kecewa. Jadi korang, kalau yang nak beli chiller ni, ini saya baru pakai sebulan lebih. Ni kalau siapa-siapa nak beli, tolonglah saya. Baru sangat. Chiller ni baru. Lepas tu saya nak jual lagi mesin ABC. Mesin ABC ni saya jual murah-murah ya geng, sebab ada patah sikit ni. Okay, so itu saya tak pasti lagi lah saya nak jual ke tak freezer ni. Memang saya beli baru. Saya beli baru khas untuk buat ais ABC sahaja. Allahu Akbar. Ini ujian untuk saya. Hari ni hari terakhir untuk saya mengemas. Terima kasih. Terus doakan saya. Terus beri sokongan kepada saya. Dan saya minta maaf andai video ini mengguris hati pihak yang tertentu dalam UiTM Segamat. Terima kasih UiTM Segamat kerana bagi peluang kepada saya untuk menjana pendapatan sedikit. Dan saya terpaksa berhentikan pekerja saya seramai 4 orang. Dan minta maaf juga kepada pekerja saya sebab saya tak boleh nak bagi peluang perniagaan kepada mereka. Dan kepada pihak UiTM, teruskanlah menjadi insan ataupun pihak yang berguna kepada masyarakat. Terima kasih pihak-pihak yang menterminatkan saya kerana disebabkan terminat ini menguatkan lagi semangat saya untuk teruskan perjuangan dalam dunia usahawan. Terima kasih banyak-banyak UiTM. Assalamualaikum.